left 5, 120, right 6, 120, right 5, 100, left 3, 250. Right 6, 130. Caution, right 1. Right 5. Left 5, 60. Left 2, long, 130. Right 1, 200. Right 5, 130. Caution, right 1, 0, 100. Left 6, 80. Caution, left 3, 120. Over crest, 130. Over crest, 200. Left 6, right 5, 100. Right 4, 80. Caution and right 6 into jump. Left 3, 170. Left 4 and bump 120. Right 6, 170. Right 6. Over crest 200. Right 5, caution. Right 4. Right 3. Left 3. Left 3, 80. Left 4, right 3, 80. Left 6, 400. Caution, left 2 into right 2, 80. Left 6, 120. Left 6, 100. Right 5, long. Over crest 250, line. Right 6 into caution, right 2 into left 260. Left 5, 130. Right 5, 100. Right 1, cut 60. Right 3. Hairpin left 300. Left 1. Right 1, cut. Over crest 200. Right 3 tightens 80. Right 5, long, 130. Left 3, low cut, 170. Over crest, into left 4, left 3, into bump, 130. Right 3, long. Left 3, cut 30. Caution, right 2, narrows. Yeah.
Yeah.